sila lagi, bak talbot muka surat 16 uh, perkara ke-15 nah uh, baik ketika menuju ke perang badar baginda menunggang unta bergilir-gilir dengan ali bin abi talib dengan marsad al ghanawi ketika ali dan marsad meminta supaya baginda sahaja menunggang unta tersebut hingga sampai ke tempat tujuan قلنا من أولى دمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta al 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Amin ya rabbal alamin alhamdulillah bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita uh, dapat bersama-sama pada pagi ini meneruskan pembacaan dalam akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan uh, muka surat berapa kita 16 ya Eh? Oh, 16. Okey, oh. Tak ingat. Ada dua tempat nama Al-Falah. <laughs> Ada satu surau dekat Putrajaya. Satu Al-Falah juga. Itu <laughs> uh, dah jauh ke depan. Uh, okay. Uh, jadi, ini bab tawadok. Ya? Uh, masih lagi bab tawadok. Muka surat 16. Uh, perkara ke-15. Uh, baik. Ketika menuju ke Perang Badar, Baginda menunggang unta bergilir-gilir dengan Ali bin Abi Talib dengan Marsad al ghanawi Ketika Ali dan Marsad meminta supaya baginda sahaja menunggang unta tersebut hingga sampai ke tempat tujuan, baginda menolak dan berkata, "Kalian lebih tidak lebih kuat daripada saya dan saya juga mahukan pahala seperti kalian." Jadi dalam perang Badar tu hanya ada 100 ekor unta lebih. ya. Yeah. dan um, tentera ada 300 orang itu yang Nabi tetapkan supaya bergilir-gilir satu ekor unta tiga orang naik dan Nabi bagi pula yang uh, lebih tua, yang tengah, yang muda uh, dalam satu grup tiga orang tadi itu uh, jadi antara tiga orang ni Marsad pertengahan umurnya empat puluhan boleh jadi uh, Ali baru saja berusia 20 tahun uh, dan uh, Nabi SAW sendiri sudah berusia 53 tahun uh, pada masa itu 50 uh, bukan, 55 Uh, 55, 53 hijrah ya. Yeah. Uh, jadi uh, tapi sepanjang dari badar ke tempat uh, apa ni ba, apa, ke tempat tujuan peperangan tadi tu uh, bukan dari badar dari satu tempat namanya apa dah. Uh, jaraknya tu dekat 100 km juga. Uh, jadi dari tempat Nabi mengambil keputusan untuk pergi uh, menyekat orang orang Quraisy itu lebih kurang 100 km lebih. Uh, ah yeah. ya. Uh, dari tempat yang dituju tu adalah badar. Uh, itu dia. Masa uh, saya tertukar tadi. Jadi nak pergi ke sana dalam 100 km tu, maka Nabi SAW mengarahkan sahabat-sahabat bergili-gili. Ya. Tapi bila tiba giliran Nabi, dia tolak dan dia berjalan sepanjang 100 km tadi. Uh, pada usia 55 tahun, uh, padang pasir pada masa itu bulan tujuh, bulan lapan sering kontang Ha, sehingga kan unta nak melangkah pun susah kerana uh, pasir dah terlalu apa? Terlalu ni lah, terlalu kering kan? Bila terlalu kering dia jadi dia jadi berterbangan begitu. jadi itu yang yang Allah Taala bagikan pada malam peperangan Badar itu hujan lebat, hujan lebat pasir jadi mampat. Aa, jadi menyebabkan melangkah uh, tempat itu jadi jadi jadi, jadi apa? Jadi kuat lah. tapi Quraisy pula mengambil uh, lokasi tempat mula-mula Nabi sallallahu alaihi wasallam cadangkan umat Islam ambil. Jadi, tempat tu rendah uh, jadi itu yang kehebatan uh, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama uh, apa ni uh, Hab, uh, habab ibni munzir ya. Habab ibn ibni munzir itu dia dah biasa dengan dengan uh, apa ni muka bumi badar. Jadi sebab tu kata dia ya Rasulullah Kalaulah ini bukan wahyu, saya nak cadangkan sesuatu. Jadi cadangkan apa? Aa, bukan di sini tempat untuk berkhemah. Kita berkhemah depan atas sikit. Aa, jadi rupanya betul seperti mana yang disebutkan oleh Habab Ibn Munzir. Yeah. Radiyallahu anhu. Apabila pada hari itu, uh, pada malam itu hujan selebat-lebatnya. Jadi tempat yang Rasulullah SAW pilih pada pada hari itu, hari Kamis itu, uh, apa ni, rupanya rendah. Dan bila hujan, maka jadilah berlumpur, berbecak dan sebagainya. Dan apabila begitu uh, tempat yang dipilih oleh Habab Ibn Munzir itu uh, menjadi lebih kemas dan kejap untuk melangkah uh, berbeza dengan orang-orang Quraisy pada pagi Jumaat itu mereka terpaksa bermandi lumpur. Ya? Uh, itu bezanya. Jadi uh, sebab itulah uh, hikmah daripada pengajaran tersebut ialah uh, antara pengalaman dengan juga wahyu wahyu tidak menolak uh, pengalaman ataupun uh, kita kata apa uh, dia panggil uh, Allah Subhanahuwataala kebiasaan uruf-uruf uh, ni ya wahyu tidak menolak uh, selagi mana ia uh, tidaklah sampai menjejaskan akidah maka wahyu menerimanya uh, itu dia kan okey apa antara sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang berisi anjuran untuk bersikap rendah hati adalah janganlah kalian berlebih-lebihan menghormati saya sebagaimana kaum Nasrani menghormat, berlebih-lebihan menghormati putera Maryam. Saya hanyalah seorang hamba, panggillah saya dengan Abdullah, yakni hamba Allah dan juga Rasulullah, iaitu utusan Allah. Ya. Ketika Rasulullah SAW hendak pergi menunaikan haji, baginda membawa uncang-uncang uh, uncang usang uh, berisi kain beluru. Uh, kain beluru yang harganya tidak lebih daripada 4 dirham. Pernah jumpa kain Uh, kain uh, belacu pernah? Uh, pernah jumpa? Uh, apa beza kain belacu dengan kain kapan? Huh? Uh, mana lebih kasar? belacu ke kapan? belacu kan? Uh, <laughs> saya baru kenal kain-kain tu ialah lama dah maknanya kemudian baru kenal lah kain belacu selama ni duk, duk, -duk dengar dalam lagu Siti Nurhaliza kan? <laughs> apa ni Uh, lagu apa tu lagu yang dia berduet dengan arwah uh, Sri Ismail Salim tu kan uh, belacu belacu apa rupanya kain belacu ni kain kasar kan kain kapas yang ori punya kapas uh, ah yeah? ya uh, jadi kain belacu itulah sebenarnya yang dipakai oleh Rasulullah SAW uh, <laughs> jadi saya cubalah beli dalam 2 meter uh, beli kain tu asalnya untuk buat ni uh, meja meja apa ni meja gosok tu dan bila dah habis hancur tu, Mejo kuat lagi. Ha, uh, pelapik gosok tu, jadi saya pun belilah. Beli balik jahit sendiri kat rumah lah kan. Uh, kita orang sebuah boleh, CEO kan, dia sebuah boleh. Uh. <laughs> <Okay>. <laughs> jadi, saya pun pergi belilah. Uh, saya beli, saya pergi-pergi tu, saya, saya minta kain kapan. Saya kata. Uh, dia, dia pun ceritalah lah kain kapan ni, gini. Apa ni uh, sedara Apa ni sedara si nak apa Bukan nak mati <laughs> Saya nak buat ni je ya. Pelapik gosok dia kata Oh nak buat pelapik gosok Ambil kain belacu lah kata dia Eh Mana nak kenal kain belacu Saya kata uh, Jadi rupanya Saya pun pegang lah kain belacu Bila pegang tu Saya duk Ramah-ramah kain tu Saya duk bayang Ya Allah Ini pakaian Rasulullah ni Kasarnya kan Tebal Dan memang kukuh uh, Kukuh Sebab dia tak campur apa uh, Ya yeah, Raw kan uh, Itulah kain belacu Namanya dan itulah pakaian Rasulullah SAW. Ha, kalau rasa diri ni uh, besar sangat contohnya, ha, pergi beli kain belacu tu boleh 3 meter ha, cuba selimut kain belacu. Ya tak? Cuba selimut kain belacu tu fikir balik, eh aku ni ya Allah kan? tu dia. Ha, yang dipanggil uh, kain apa ya? Eh? Um, dalam istilah ni, kain kain kapas asli dari Yaman yang Nabi selalu guna tu, itulah kain belacu sebenarnya. Sama. Ha, cotton raw cotton betul ha, dan memang kuat saya duk guna untuk meja gosok tu pun kan? dia punya terbakar pun dia tak terbakar sangat ha, sebab dia lagi kuat daripada haba tu ha, bayangkan ya ha, itulah dia jadi Rasulullah SAW ini dia tak nak kita ni sanjung dia sampai ke tahap mempertuhankan dia seperti mana orang-orang uh, apa ni Nasrani uh, mempertuhan uh, sampai mempertuhankan Isa alaihissalam pula ya ketika Rasulullah SAW hendak pergi mereka haji Uncang dia tu kain beluru uh, Kain beluru ini Sejenis tumbuhan yang, yang untuk dijadikan ubat Pun kasar juga yeah. uh, Uncang berisi uh, Uncang usang berisi kain beluru Yang harganya tidak boleh sempat diraham Jadi Belacu dengan beluru ni uh, Kasar beluru lagi Sebenarnya kasar beluru lagi saya, saya dah jumpa ni Yang beluru punya ni kain ni Ya yeah. Uh, dia uh, maknanya daripada ni lah, daripada urat urat-urat daun, uh, urat-urat kayu tu. Uh, ya. Yeah? Uh, dijadikan kain. Uh, itu uncang. Uncang tadi uh, untuk kegunaan semua benda lah, beg lah. Umpama uncang ni beg lah kan. Uh, mungkin beg kecil ke apa ke gitu. Uh, uh, di, uh, dianyam. Ya. Yeah? Uh, dianyam ataupun juga mungkin uh, di, di apa, uh, ditenun jugalah. Uh, ditenun juga ya. Yeah? Kemudian baginda berdoa, Ya Allah, jadikanlah haji ku ini haji yang tidak disertai riak dan sum'ah. Ha, sebab itulah pakaian ihram kita. Janganlah sampai ke bling-bling-bling-bling kan. Ha, ya, ha. ha, eh, nak pergi haji tu, dia siap. Ha, ada satu ada satu hamba Allah tu masa saya bertugas haji dulu. Riyun. Ha, satu satu hotel tu. Sebab apa? Beg dia yang khas dah untuk digunakan pada hari Arafah, hari 8, 9, 10, 11, lima pasang tu duduk dalam beg tu, dia kata. Dan beg tu hilang. Jadi, tabung haji juga yang kena. <laughs> Aa, jadi, memang uh, kalau tengok pakaian harian dia tu, yeah, memang pakaiannya yang bling-bling-bling lah kan. Aa, jadi, tuan-tuan dan perempuan, pergi haji ni, mem memang merendah-rendah diri kita. Serendah-rendah diri kita. Kain ihram yang dipakai oleh Rasulullah SAW pun, adalah kain belacu tadi. Ya, kain uh, kayak kapas yang kasar itu, ya uh, begitu. Uh, jadi supaya tidak disertai dengan riak dan juga sumah, sumah ni besar diri. Uh, riak ni tadi nak tunjuk-tunjuk orang, ya itu masuk riak. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda tidak akan masuk syurga orang yang ada dalam hatinya sebesar biji sawi kesombongan. Uh, bayangkan ya dah, nak telitah mari. Uh, kita duduk kat situ, orang tegur kita pun tegur acuh tak acuh. Eh, dia ni tak kenal ke aku ni CEO kan? Ha, oh, itu dia. <laughs> uh, jadi ada tu dah tak masuk syurga dah. Uh, se Sebesar zarah sekalipun. Tak, dia orang ni duduk Pak Cik, Pak Cik dia tak tahu ke aku ni Datin Sri Panglima? Ha, uh, kan? Itu dia. Kan? Dah, -da suami dapat Datuk Sri Panglima, uh, maka dia pun dapat Datin Sri Panglima. Ah, ha, kan tu dia <tid> ha, tak tahu kena panggil makcik makcik ha, kan. panggil aunty tak apa juga oh tu dia wala <tid> aunty makcik tu berbeza kan ha, ya yeah. jadi buang buang semuanya ya yeah. buang Ras tinggalkan Rasulullah SAW bersabda cukuplah seseorang itu dinilai buruk apabila dia merendahkan saudaranya yang muslim ha, dah kalau merendahkan saudaranya yang muslim pun sudah dikira sebagai orang yang buruk. Sebab itulah yang Nabi SAW marah direct kepada sahabat-sahabat yang tergelak bila tengok uh, kaki Abdullah bin Mas'ud terselak uh, ketika memanjat uh, pokok kurma. Ya? Sebab ialah orang Habsyah kaki macam mana kan Kaki kecil sangat tapi laju Jadi sahabat-sahabat tu tergelak Terus Rasulullah tegur kenapa kamu tergelak uh, Adakah kerana kakinya yang kecil itu Kalau ditimbang dengan Bukit Uhud Jauh lebih lebih berat kakinya berbanding Bukit Uhud uh, kan? Nabi tegur terus Aa, dan tak bagi jalan untuk riak untuk bongkak dan juga merendahkan orang lain. Kita pun dengan anak-anak kita pun begitulah ya. Aa, kalau dah rasa macam anak kita naik oh, kata pun naik nama sikit naik aa, apa ek sikit cepat-cepat tundukkan. cepat-cepat tundukkan ya. Aa, begitu. Baginda juga bersabda sikap tawaduk akan menambah darjat seseorang. Rendah hatilah kalian maka Allah SWT akan mengangkat darjat kalian. Aa, biar merendah ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberi wahyu kepada saya supaya kalian bersikap rendah hati. Nah ini hadis kursi. Ya. Sehingga tidak ada seorang pun yang sombong di hadapan orang lain dan tidak ada orang yang menzalimi orang lain. Ini Allah suruh Nabi sampaikan direct. Nah, maka sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikannya dalam bentuk hadisul qudsi ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa bersikap tawaduk kerana Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengangkat darjatnya. Ha. Dan uh, baginda bersabda juga, Allah Subhanahu wa taala tidak mahu memerhatikan orang yang melabuhkan pakaiannya sampai ke tanah dengan maksud menyombongkan diri. Ha, ya. Jadi Yahudi-Yahudi pada masa itu mereka kaya. Maka mereka sengaja memakai baju labuh-labuh melerik ke tanah. Ha, sampai ke tahap ada sayap lagi. Ada hamba pula yang tolong pegang sayapnya tu. Ini ya, atas belakang ni. Ha, sebab itulah ya. Kita kahwin ni, kahwin anak-anak ni ya. Uh, ha, bersederhanalah dalam pakaian. Ha, ini sampaikan tak tahulah budaya apa. Pegang bunga di tangan. Ya. Lelaki tu biasa je pakai baju Melayu samping je. Uh, ha, perempuan je kan. Berheret ada pula anak-anak kecil yang duk tarik gitu. Budaya apa tu? Ha, ya. Ha, lepas pastu ada juga orang kata lah sekali sangat hidup je kan. Bukan begitu. Masalahnya pakai baju tu pun gaya tu pun sudah menunjuk. nunjuk ha. ya, mah. Itu dia. Ah, ha, kan? Jadi dengan, dengan menyombongkan diri tu saja Allah dah tak pandang dah. Dah macam mana nak dapat barakah Ah, ha, gitu. Jadi haram berpakaian labuh tu kerana ni, kerana nak menunjuk kekayaan. Ha, ini, ini kalau pakai seluar labuh contohnya kan seluar labuh sampai uh, terkena kasut ke apa ke, contohnya uh, itu tidak haram uh, almarhum syekh yusuf qaradawi dah bahas dah yang yang nabi tegah labuh tu labuh kerana sombong ah uh, bukan ya ah uh, nak menunjuk-nunjuk kalau labuh seluar tu tidaklah haram uh, ya yeah? tapi tu pun nabi tak izin uh, apa ni tak galakkan juga uh, bahkan nabi pernah pegang atas buku lali uh, uh, apa nama Abdullah bin Mas'ud Eh, sorry, Abdullah bin Abbas dia pegang atas buku lali tu ha, ni setakat ni kata dia, maknanya angkat, se apa ni uh, senting sampai ke buku lali, maknanya ni, setapak tangan ni, sebab Nabi pegang gitu uh, atas buku lali, ni buku lali Nabi pegang gitu, maknanya atas ni ha, tapi itulah kalau si orang pakai seluar macam tu, orang kata apa benda macam apa lah kan, macam Charlie Chaplin lah pula, ha, tak kena lagi tu kan, jadi itu tidak haram lah. Dibahas dibahaskan oleh ulama tidak haram. Yang haramnya, labuh memanjang. Ha, Menunjuk-nunjuk. Ha, gitu. Ya. Yeah? Ha, pakai yang kahwin itulah. Ha, ya. Yeah? ha, gitu. Maksudnya. Buatlah sederhana. Apa susahnya? Saya saya tergelak dengan anak saya. Anak saya perempuan lah. <laughs> anak saya perempuan. Ini cerita dia zaman tingkatan dua, tingkatan tiga. Ha, dia kata nanti... Uh, akak kahwin kata <laughs> nanti akak kahwin akak nak buat ni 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 eh berapa anggaran tu saya tanya dia hanya ni, ni budak tingkat kedua kan masa tu sekarang ni dah dah itulah dah, dah college lah ni kata dalam 100000 fuh 100000 uh, ha, kan ni pengaruh budak-budak ni ha pengaruh budak-budak ni dalam 100000 okey kan dia kata kata 100000 ni boleh buat satu rumah tu kan <laughs> lama bila dia besar dia sendiri faham bahawa sebenarnya oh majlis kahwin ni simple-simple je. Ah iyalah kata. Dulu ak akak ingat tak oh, akak, pernah sebut pasal 100,000. Ah itu zaman akak budak-budak kata <laughs> ah kata. Ah pengaruh media sosial kan. Duduk tengok ni oh tajuk sana majlis perkahwinan 4.2 juta. Ah berkekalan hingga 4 tahun 2 bulan. <laughs> Jadi hancur 4.2 juta kan. Ah buatlah majlis sesederhana mungkin. Ya, saya tak ada lah Ini uh, baru kehilangan seorang guru Saya pun tak tahu dia sakit lama Ustaz Syafawi Saya puji lah ya, Majlis kahwin Ustaz Syafawi lah pada saya Paling sederhana Paling selesa uh, Paling tenang Saya pergi grup pertama uh, Dia buat lepas main syak uh, Lepas main syak kan, Di satu dewan uh, Dewan Risda sebab dia bekas kaki tengah Risda Dewan kecil mungkin dalam 300 orang Uh, uh, yang pertama makan ni. Jadi kita pun makan lah. Kita makan hidangan. Uh, memang dihidang uh, hidangan bawa nasi uh, nasi dengan lauk-lauk. Uh, lauk -lauk. Atur atas meja tu hidang. Uh, tak adalah dom-dom tak main dom lah kan. Jadi dia pun dengan ikhlas hati buat tazkirah dalam 15 minit. Dia jemput seorang pun tazkirah ya. Uh, perkenalkan anak perempuan dan anak lelaki, uh, menantu lelaki dia tadi pada itu saya pun tak ingat anak yang mana satu uh, jadi apa ni dia silalah menjamu selera dia pun kan dia, dia tarik uh, dua tu untuk memperkenalkan. Lepas tu kita pun makan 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 dia pun dengan hormatnya sekadar inilah yang mampu saya sediakan untuk tuan-tuan puan-puan. Terima kasih kerana hadir dan mendoakan anak saya. Uh, nampak gayanya sahabat-sahabat uh, kita baru sampai ramai lagi dekat luar. Kita pun faham pekat bangun. Bila bangun? Uh, cateri ni terus pergi tukar uh, apa ni ambil buat masuk uh, pinggan apa yang dah berisi laut buat pagi pinggan baru pada saya kan uh, dari sudut protokol majlis pun menepati menepati ya uh, sebenarnya protokol majlis ni adalah itu panjang cerita tak cerita tu protokol dah menepati Islamik memang inilah Islamiknya uh, pengunjung tak berasa hati ke tak berasa hati bahkan tenang bagus kita dah makan tunggu buat apa lagi nak sembang kat situ ganti orang lain majlis hidang baru balik semua sekali oh kata memang inilah tokoh agama yang memang majlis kahwin anak anaknya memang dalam bentuk apa ni yang islamik yang yang seperti yang kita hendak kita pun bersalam dengan dia berpeluk dengan dia dengan ustaz sapawi terima kasih kerana doakan anak saya terima kasih itu bahasa yang keluar daripada mulut dia terima kasih kerana datang doakan anak saya dan menantu saya begini jadi contoh kan kadang-kadang bercamah ya sedak ustaz ni tanya kahwin anak dia lebih daripada Cinderella kan mahlah dia jadi bersederhana Ya, tawaduk bermula dalam semua aspek hidup kita. Termasuk majlis macam tu. Apa tu lagi kalau kita betul-betul faham pasal majlis kahwin ni, ya. Dia bermulaan hidup anak dan menantu kita ya jadi kita hendak permulaannya pun pen, pen, uh, permulaan yang diberkati mabrur maknanya diberkati oleh Allah taala oleh itu tak sepatutnya majlis itu menjadi majlis yang membazir-bazir majlis lara dan sebagainya ya uh, jemputlah orang-orang yang sepatutnya kita jemput uh, ya kita jamu kita raikan mereka ni kadang-kadang nama je jemput anak yatim tapi anak yatim tu queue panjang oh, dekat bufet tu kan uh, tapi yang orang-orang besar dan sebagainya ni oh kita kita dom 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 <laughs> semua sekali kan. Jadi akhirnya anak yatim tu pergi pergi boleh makan sajalah. Ya, sedangkan manfaat anak yatim ini kita minta restu, apa nama bukan restulah macam minta doa dia sebagainya, kita raikan dia, duduk-duduk tak FQ nanti akan bawa datang hidangan dan sebagainya. Ya, sediakan tempat untuk dia sepatutnya. Aa, tu, banyak kali saya tengok ajak anak yatim tapi Oh, kiu panjang dia tak dia. Patut balik gitu saja. Kalau gitu baik bawa hidangan ni makan di asrama dia. Tak ada menyusah dia datang sini kan. Ha, itu, itu kita yang kita kena fikirlah ya. benda macam tu. Kita ubah diri kita insya-Allah. Ha, jangan fikir nak ubah orang, kita ubah daripada diri kita. Ya. saya ada tujuh lagi yang belum kahwin ni. kena amalkan kalau begitu kan. Anaklah, anak lah jadi bagi him tu kan majlis yang simple dan berjimat buat buah pokok ya <laughs> buah pokok tepi tasik ha <laughs> <laughs> gitu ya <laughs> baik um, antara doa yang sering dipanjatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Ya Allah aku berlindung daripadamu daripada bencana kesombongan Nabi sebut bencana kesombongan dan ini ada dalam kitab Zadul Ma'ad Zadul Ma'ad dia lebih kurang samalah dengan Riyadhus Salihin dan sebagainya itu di kumpulan hadis-hadis membina akhlak ya membina peribadi mulia kehidupan kita karangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah ya Zadul Ma'ad yang mana jilid kelima Zadul Ma'ad itu adalah Tibbun Nabawi ya okey Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang memakai baju yang bagus apakah termasuk kesombongan baginda menjawab tidak kesombongan adalah tidak mahu tahu akan kebenaran dan menganggap rendah orang lain jadi boleh pakai baju mahal dan kita ada duit pakailah kan aa, tak ada masalah tapi hati kita tak sombong dengan pakaian mahal tadi aa, Abdul Rahman bin Auf memakai pakaian mahal juga tapi hati tak pernah sombong aa, jadi janganlah kerana memakai pakaian mahal itu menyebabkan kita sombong dan jangan juga kita melihat orang yang pakai pakaian mahal itu aa, apa ni di, kita terus pandang dia sombong sombong. Ha, ah, jenama baju saya sejak dulu, dua je. Kan? Dua saja. Kalau tidak Orlando, <laughs> dengan apa? Satu lagi tu? Dah, bukan? Ha, ah, Zena. <laughs> ah, sebab apa? Sebab ukuran dia cukup. Bahu pun lengkap, lengan lengkap. Kalau kalau hak lain, sebut XL. Memang gelebeh ke sempit ke. Itu yang aku erti. Aku tak erti benda lain. Orlando ke? <laughs> Orlando ni kat jenama hak. Orang kata apa? jenama komang ni lah kan kadang, kadang tapi kita selesa kan ha tu dia jadi janganlah kerana orang tu pakai sebut-sebut satu jenama apa dia bijan kan ha, bijan ni dia buat satu dah eh ha, bijan ha, ya eh? dia Iran dia orang, orang Parsi tapi dah ha, orang jadi orang mereka lah kan bijan ni dia buat satu ya one piece ha, makna maknanya kalau kita pergi beli kat dia tu jangan bimbang lah tak ada orang lain pakai yang macam tu Uh, entah macam mana dia fikir tak lawa kan ha uh, ya yeah? uh, tak ada tak ada takkan jadi boriah punya kan <laughs> jadi katalah dia pakai bijan kan boleh tentu dia sombong ha uh, mungkin hatinya dia nak selesa hatinya tak sombong kan ha uh, jangan kita tuduh orang memakai uh, apa jenama-jenama mahal macam tu uh, maka kita terus kata sombong tak salah tu ya yeah? ha uh, sebab sombong ini ialah tidak menerima kebenaran dan tidak uh, jaga suka menganggap rendah orang lain. Uh, lawan was, uh, sombong ini adalah wasatiyah. Wasatiyah ni tadi meletakkan sesuatu tepat pada masa, situasinya dan juga keperluannya. Uh, itu namanya wasatiyah. Uh, kita jangan wasatiyah ni kesederhanaan. Apa sederhana tu? Tidak. Wasatiyah ni ngam maknanya gitu. ngam-ngam uh, pada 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 keperluan tadi. Itulah kehidupan secara ataupun pemikiran secara waso, wasotiyah. Ya kan? Okay? okay. Inilah sikap tawabok yang diajarkan kepada Nabi Muhammad SAW yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW di madrasah kenabian yang penuh dengan nilai-nilai kemuliaan. Baik. Tawabok dan menjaga kemuliaan diri. Contoh-contoh daripada isteri-isteri Nabi. Dalam kitab ini diberi uh, contoh tiga orang isteri nabi ya dan ketiga-tiga ini uh, apa ni uh, apa ni kalaulah uh, disebut Zainab bintu Jahshin Zainab bintu Jahshin ini dianggap wanita tercantik pada masa itu uh, ya adik kepada Abdullah bin Jahshin uh, ini uh, apa ni Zainab ini tadi uh, okey kita kita skip masuk ke Zainab dululah sebab Khadijah ramai dah kenal kan Uh, jadi uh, ada ada empat semua. Uh, Sofiah seorang lagi. Ya? Yeah? Uh, Sofiah ni Yahudi. Ya? Yeah? Daripada Yahudi. Zainab bintu Jashin adalah wanita teladan dalam hal tawabak dan khusyuk beribadah. Rasulullah SAW mengenal sifat isterinya ini dengan baik hingga isteri yang seorang ini mendapat tempat tersendiri di hati baginda. Rasulullah SAW memujinya sebagai wanita pencinta kebajikan. Ummul Masakin, ibu orang-orang miskin. Isteri-isteri Nabi ni bukan orang miskin. Orang kaya-kaya juga. Ya? Dan mereka punya harta yang dilaburkan. Ha, dan Nabi tak usik harta mereka. Ha, saya mengkaji tentang isteri Nabi ni tak habis sebenarnya. Maklumat tak berapa sampai kat kita. Ha, antaranya Zainab bin Tujahsyir ni yang kekayaannya itu tidak bergantung kepada pemberian Rasulullah SAW pun. Sebab dia memang keluarga kaya. Tetapi, duit yang ada di tangan dia di dibelanjakan untuk orang-orang miskin. Sebab itulah dia dikenali sebagai ummul masakin. Masakin jamak kepada miskin, ya. Baginda pernah berkata uh, kepada isteri-isterinya bahawa Zainab adalah seorang yang paling senang melakukan kebajikan. Uh, ya. Yeah? Nabi Puja, uh, nabi ni dia dia ada masa tertentu pada malam hari yang dia kumpul semua isteri dia. Uh, dia ada. Ada uh, pernah terjadi satu uh, satu kejadian lucu. Uh, mungkin tuan, mungkin perempuan pernah dengar ke tak pernah ni, cerita ni kan jadi dah berkumpul tu buat kuih uh, ada bersembang, ada buat kuih dan sebagainya, uh, ada masanya yang dikumpul sama, uh, lepas tu uh, balik duduk rumah masing-masing kan, jadi pada satu hari Aisyah pun buat kuih uh, bila buat kuih, ditegur oleh Hafsah, sambil-sambil duduk sembang ni, tegur-tegur Aisyah pun Mula, kali dia nak bergurau banyak sangat poteknya uh, Hafsah ni. Hafsah ni faham kan? Ayahnya Umar. apa maksud Hafsah? Cuba cari. Hafs. Hafs. apa maksud dia? ha, eh tak kan? Jadi Aisyah pun ambil gandum yang dia tengah huli ni. Dia lumur kat muka Hafsah. Ha, kan? Pernah dengar cerita ni? Ha, kan? Lepas tu Hafsah pun marah lah. Bila marah dia lumur, dia lumur balik ke atas muka Aisyah. Lepas tu akhirnya, jadilah apa bergurau dengan gandum ni tadi. Ya? jadi bergurau dengan gandum ni. Rasulullah pun kata apa? Hmm, Rasulullah gelap je lah. Uh, tengok isteri-isterinya begitu. Uh, jadi cabaran. Cabaran kepada suami-suami dekat Malaysia ni. Yang nak berpoligami, boleh buat macam tu. <luluh> <luluh> Aku ingat, bukan gandum yang dilumur itu. Siap dengan Negara apa? Chili cili ha, Chili kan. Ha, kalau berani, kalau tak berani tak usah cubalah kan. Ha, tak usah cuba ya. Ha, makna mesra sampai tahap tu. Ha, jadi Aisyah ni dia suka belajar buat kuih sebenarnya. dia, ha, dan dia pernah buat kuih. Dia buat kuih manis, kuih manis tu. Jadi dicuba diberi Rasulullah try. Rasulullah pun try. Bila Rasulullah try, Rasulullah pun puji. Masya-Allah sedap kuih ni Aisyah. Bagilah kepada semua isteri ku. Aku nak suruh dia try kuih sedap ni. Wah, eh, ini bukan makut tikat punya cerita. Tidak. Real. Ha. Jadi Aisyah pun bagilah kuihnya dengan bangga. Tiba-tiba, uh, apa ni dah suami puji ni, eh, bangga. Tiba-tiba, Aisyah kata untuk Sofiah tu, bagi sikit dah lah. Dia tu kan. Ha. Uh, lalu Aisyah pun menggerakkan dua jarinya. Uh, jadi Aisyah buat isyarat gitu. Uh, untuk, untuk Sofiah ni, bagi sikit dah lah. Dia tu uh, rendah, kecil. Orang kecil. Kata Rasulullah SAW Aisyah, kalaulah perbuatan kamu tu dijadikan pencelup, dicelup dalam laut, bertukar semua laut tadi dengan dengan apa? Dengan warna pencelup kamu yang yang kamu buat macam tu tadi tu. Ah Rasulullah SAW kata. Jadi Aisyah betul terus istighfar, saya faham tak? Begitulah besarnya dosa mengumpat. Ah kan? Walaupun hanya sekadar kata, madunya itu pendek, rendah. Ha, ah, Ya. Ha, it, Rasul tak marah tau. Tapi Rasul buat perbandingan. Jadi kalau jadi pencelup perbuatan tu, bertukar semua tujuh lautan. Ha, bayangkan, kan? Ha, jadi mari kita kenal Zainab lah. Yang jarang kita kenal Zainab ni, ya. Berkenaan sifat tawaduk dan kerajinan Zainab dalam bekerja, Sayyidatina Aisyah menceritakan yang Rasulullah SAW pernah berkata di hadapan isteri-isterinya yang lain, antara kalian yang paling cepat menyusul saya adalah yang paling panjang tangannya. Lalu diukurlah tangan-tangan mereka itu siapakah yang paling panjang tangannya dan Aisyah berkata, ternyata yang paling panjang tangannya adalah antara kami adalah Zainab uh, kerana dia sering bekerja dengan tangannya dan dia juga suka memberi sedekah. Dalam masyarakat Melayu, panjang tangan bermaksud mencuri. Dalam masyarakat Arab, panjang tangan bermaksud suka bersedekah ha, ada beza tu kan ha, jadi uh, selain daripada fizikal Zainab yang uh, juga panjang tangannya itu tapi maksud Rasulullah SAW kat sini adalah uh, apa itu uh, bersedekah dan ternyata isteri Rasulullah SAW uh, yang 9 orang yang ditinggalkan dari Rasulullah SAW itu yang paling cepat meninggalnya adalah uh, Zainab binti Jahshin ya yeah? uh, selepas Rasulullah wafat tadi. Uh, Saudah binti Zama'ah ini, Saudah binti Zama'ah ini pun juga orang kaya sebenarnya. Ya, yeah? uh, Saya sikit. Yang sebelum itu ada Saudah binti Zama'ah. Uh, okay, uh, kita tengok. Adalah wanita tua yang sangat tawaduk dan baik hati. Sedatina Aisyah berkata kepada Urwah Az-Zubair Ibn Awam, Wahai putera saudariku, maknanya anak sedaraku, Rasulullah SAW tidak pernah melebihkan seorang pun daripada istrinya, dalam masa dalam masalah giliran tidur malam. Pada awal malam baginda mengunjungi isteri-isterinya namun tidak menyentuh mereka sedikit pun dan terakhir baginda akan menginap di rumah isteri yang memang mendapat giliran kunjungan hari itu. Jadi kalau kalau sembilan isteri setiap hari itu memang nabi mengunjungi ke semua lapan buah rumah tu. Ah ha. Hati -hati rumah tu. Ah ha. sekarang masalahnya seorang dekat Pahang, seorang dekat Johor. Ah ha, kan? Sebab apa jangan dekat-dekat kata dia. <laughs> ha, kalau dekat-dekat berperang dunia ketiga kata dia kan. Sedangkan Rasulullah SAW ni rumah dia ada dua banjaran. Dua-dua apa dua tu. Satu di, di banjaran kubur Nabi SAW ni. Satu lagi di di belakang Rawdah ha, jadi kat sini ada empat atau lima pintu. Dekat belakang tu ada tiga. Ha, dan satu je rumah yang jauh. Ya, yang tidak duduk dekat Masjid Nabawi yang jauh. Rumah Uh, Mariah Al-Qibtiyah. Nabi jauhkan. Uh, Nabi jauhkan. Sebab apa jauh? Sebab dialah satu-satunya yang melahirkan anak. Namanya Ibrahim yang umurnya sampai dua tahun lebih. Uh, kan pandai Nabi nak elak tu kan? Uh, jadi sebab itulah kesemua ni Nabi pergi. Nabi tengok apa khabar kamu je kan? Itu dia. Uh, ya? Sehat, sehat. Uh, Okey, Alhamdulillah kita. Tak sentuh pun. Uh, tapi tiba di rumah yang terakhir rumah yang giliran pada malam itu barulah nabi bermalam di situ uh, itu kalau nak tahu uh, rahsia poligami Rasulullah SAW tanyalah tanya lah ustaz Zamri dia hafal semua tu kan tapi dia tak buat <laughs> dia, dia tak buat ha. uh, nak tahu teknik uh, poligami Rasulullah semua dia hafal semua ada dah kita sirah kan tapi dia sendiri tak buat Indah. dalam tak buat tu pun ada orang kata ya saya balik kelantan uh, baru ni kebetulan sampai di satu sekolah tu uh, ni kawan satu sekolah saya. Oh, ngajar sini kata. Okey. Jadi, dia tanya direct saya. Eh, demo bini dua dah kata. Ish, eh, mari dia <laughs> Bila masa pula kata. Direct dia tanya. Oh, tak tak apa. Tak ada lapik-lapik langsung kan. Tak ada lah kata. Ya? Uh, ilmu sahaja ada <laughs> uh, buatnya uh, tengok kemampuan. Begitu kan. Uh, jadi, dia round. Uh, ini, ini sebenarnya ada orang dia, cakap lain. Sebab tu bila saya cek dengan sirah, dia lain. ya? Ha, yeah? Dia kata, tak naik tak apa, pergi tegur je Dia kata, tak boleh. Kalau dah giliran dia, mesti kena habiskan giliran malam tu. Dan kalau lah gilirannya itu, terpaksa di, apa, di skip. Nabi kodok balik. Ha, contoh giliran malam ni, giliran hafsah. Tapi ada keperluan yang Nabi tak boleh hadir rumah hafsah tadi. Maka Nabi akan kodok pastikan bermula semula giliran itu daripada hafsah. Ha, sebenarnya, jangan main-main kan. Duk cerita benda yang Rasulullah tak buat ni, jadi jadi uh, bohong pula. Ha, ya? Ha, jadi, jangan sekali-kali kita membohongi apa yang Rasulullah tak buat. Ya, kan? Okey. Uh, sambung lagi. Ketika Saudah binti Zam'ah ah, sudah tua dan khuatir Rasulullah SAW akan meninggalkannya, dia berkata kepada Rasulullah SAW, Wahai Rasulullah, giliran malam yang sebenarnya untuk saya, saya berikan kepada Aisyah. Rasulullah menerima tawaran Saudah tersebut. Okey, ini ada satu kefahaman yang kita perlu tahu. Seseorang isteri, walau tua mana sekalipun, dia mesti melayani suaminya, keperluan suaminya dan sebagainya. Jadi, bila Rasulullah SAW kahwin dengan Saudah binti Zama'ah, yang tuanya tiga tahun daripada Khadijah. Jadi, ketika Khadijah wafat, umur Khadijah dah berapa? Rasulullah SAW pada masa itu, eh uh, 49 49 atau 50 50 tahun ya tak? Campur 15, 65, Saudah 68. Tak lama selepas uh, Khadijah wafat uh, maka uh, Nufaisah sepupu Khadijah ini dan juga sedara jauh kepada Saudah ni tadi mencadangkan Rasulullah kahwinlah dengan Saudah. Saudah ni asal orang kaya. Tetapi akibat eh uh, ditorture ya suaminya pun mati dalam dalam apa dalam uh, apa ni torture ni tadi oleh orang-orang Quraisy maka dia jadi sebatang kara. Ha uh, dia jadi sebatang kara kerana mereka ni masuk Islam. Dan mereka ni saudara uh, uh, Khadijah iaitu daripada Bani Makhzum juga. Maka Khadijah mencadangkan supaya Saudah yang telah kematian suaminya ya eh, Kaudah Kaudah tinggallah rumah saya. Ha uh, macam tu kan dia jadi pembantu kepada Khadijah. Asalnya dia memang orang Bani Makhzum, orang yang kaya juga sebenarnya, ya. Ha, tapi uh, nasib dia apabila di di apa diseksa dan sebagainya oleh Quraisy, suaminya pun diseksa dan sebagainya, dia mati, mati pula dalam perjala dalam perjalanan ke Habsyah jika tidak salah saya. Maka bila dia balik dengan sebatang kara, maka Khadijah offer tinggal di rumah dia. Sampailah Khadijah wafat. Apabila Khadijah wafat maka tak molek lah nak halau saudah tak kena ha, kan ha, dia nak duduk dengan siapa dia sebatang kara dah masa tu ya ha, dia nak nak hantar saudah nak keluar tak boleh maka sebab itulah nufaisah ni tadi orang yang menjadi perantara antara khadijah dengan rasulullah SAW masa nak kahwin dulu tu kali ini menjadi perantara kali kedua mencadangkan rasulullah SAW alaihi kahwin dengan saudah Uh, ha, atas dasar menjaga keselamatan saudah ya, yang dah tua pada masa itu, maka kahwinlah Rasulullah SAW. Perkahwinan itu, ya, memang kalau nak fikir nak kahwin untuk apa? Ha, kahwin ini dah tua sangat dah sebagainya kan? Ha, dah 68 tahun, apa dapat? Ha, tetapi, perkahwinan untuk menjaga masalah agama ni tadi. Maka saudah pun melayanlah Rasulullah SAW dan sebagainya yang sepatutnya. Hijrah. Sebelum hijrah, Nabi berkahwin dengan Aisyah. Itulah kali pertama Nabi berpoligami. Ha, nak cerita buat poligami Nabi ni memang panjang sebenarnya kan. Okay, bila kahwin, tak duduk bersama-sama Aisyah lagi. Selepas hijrah, selepas badar, tahun kedua hijrah, barulah Aisyah dihantar ke rumah Nabi SAW. Maka pada masa inilah, Saudah minta izin dengan Nabi untuk tidak melayani Rasulullah SAW. Ya, dan nak hadap kepada ibadah semata-mata, minta izin Rasulullah SAW. Dan selagi namanya isteri, dia tak boleh sepatutnya. Uh, tapi uh, atas persetujuan bersama Nabi redakan. Oleh itu kata Saudah ya yeah, uh, apa ni kesemua giliran saya itu yang sepatutnya jadi tiga malam setengah kan. Yeah. Uh, jadi diberi kepada Aisyah. Jadi Aisyah dapat semua tujuh malam. Uh, ya, yeah, lagipun Aisyah pada masa itu masih awal remaja. Masih muda sangat. Perlukan bimbingan dan sebagainya. Maka Rasulullah pun dengan deal perjanjian itu setuju maka tidak akan dikenakan ke atas saudah lagi apa-apa dosa kerana tidak melayan suami. Uh, uh, dia, dia dia tak diceraikan itu tafsiran dah sebenarnya tafsiran kemudian ada juga orang orang tafsir sampai ke tahap Rasulullah sebenarnya tak nak poligami pun tapi atas perintah Allah Taala terpaksa berpoligami. maka oleh itu poligami bukan sunnah Rasulullah SAW ada juga sampai tahap tu uh, saya kata jangan jangan melebih dalam menghurai ini. Uh, saudah bimbang jika dia diceraikan kerana adanya perintah mengawini Aisyah walhal tidak pun ada perintah untuk Nabi menceraikan salah seorang ataupun menceraikan Saudah lah dah lain tak ada pun uh, jadi sebab itulah kebimbangan itu uh, di, dianggap sebagai asbab kenapa dia offer tujuh hari itu kepada Aisyah uh, sebenarnya saya melihat dari sudut hukum tak boleh isteri kata abang izinkanlah saya untuk untuk duduk di pondok sebagainya. Apa pergilah kahwin dengan wanita yang lebih muda, saya nak hadap kepada Allah dan sebagainya. Ah, itu tak boleh senang ah, tak ada. Selagi namanya isteri, selagi itulah dia kena ah, bersama meneman suaminya dan sebagainya. Dia lah elok ilo betul-betul baik-baik dan sebagainya. Ya? Ah, dan Rasulullah SAW mengizinkanlah saudah dengan umurnya dah tua dan sebagainya. Tapi kepentingan saudah tidak pernah Rasulullah SAW kesampingkan ataupun lupakan. Ha, nak hurai benda tu kan. Ha, ya. Rumah Saudah di mana? Rumah Saudah, kalaulah dinding Masjid Nabawi tu, sekiranya tempat imam solat, itulah. Ha, dekat mihrab imam, ha, itulah tapak rumah Saudah. Ha, rumah Hafsah, di sebelah rumah Saudah tadi, tempat laluan orang lelaki ziarah Nabi SAW dan terus keluar ke Babul Bakir. Ha, itu ruangan rumah Hafsah. Rumah Aisyah, kubur Nabi sendiri. Ha, rumah, Uh, apa itu Fatimah tu Zahra uh, di sebelah kubur Nabi itu ada satu ruangan kosong uh, ruangan itulah rumah tempat Fatimah minta izin dengan Aisyah nak buat rumah dekat situ sebab dia nak khidmat pada ayah dia juga eh sampailah dia meninggal, sampailah dia wafat Ya, uh, begitulah uh, kehidupan uh, rumah Rasulullah SAW baik dan Saudah binti Zamaah uh, mengikut riwayat uh, Aisyah dia kata apa kami menghormati sikapnya dan sikap wanita-wanita sepertinya. Waktu itu saya juga memperhatikan Rasulullah SAW membacakan surah Nisa ayat 128. Wa ini mera'atun khafat min ba'liha ba nusyuzan au Dan jika seorang perempuan bimbang akan timbul dari suaminya nusyuz, iaitu, tida, iaitu apa? Uh, ni mana apa-apa? Derhaka. Ya? Uh, ataupun tidak melayaninya. Maka Nabi baca ayat ni dan deal antara Nabi dengan Saudah ya dan Nabi pun memahami situasi Saudah pada masa itu uh, maka Nabi pun terima uh, tawaran Saudah itu tapi itulah kehidupan Nabi SAW setiap hari semua isteri itu dijenguknya, ditanyanya dan sebagainya sehinggalah rumah terakhir adalah rumah si giliran pada hari itu ya nak tanya lagi? Okey, nanti kita buka kitab khas bahagian itu. Ada, insyaAllah. <laughs> okay. Ada, kisah tu ada. ya. Uh, bagaimana Nabi SAW Uh, apa ni merajuk kan uh, bukan merajuk apalah ya tidak nabi tidak merajuk sebab merajuk tu kan sifat lemah kan uh, tapi nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dah isteri-isteri baginda ni tadi dah macam uh, berkem-kem semua sekali uh, maka nabi sallallahu alaihi wasallam pun uh, mengisytiharkan aku tak akan sentuh semua isteriku selama sebulan kata nabi maka nabi pun duduk tidur bangun dalam masjid nabawi kan Aa, jadi turunlah ayat selepas itu. Itu pun ada kisah yang panjang juga. Okey, yang Maria Al-Kibtiyah tadi memang Nabi sengaja asingkan dia rumahnya jauh ke tengah aa, jauh daripada Masjid Nabawi sikitlah. Ha, sebab apa? Tak nak bagi bila Nabi, Nabi ni Nabi dah berumur 61 tahun lebih, 62. Ketika mana dia pergi bermain-main dengan Ibrahim tadi, excited Nabi kepada budak ni tadi memang tinggilah. Ha, kena anak dia pun kan. Jadi sebab itu Nabi tak nak uh, per, apa ni perbuatan dia tu ketika pegang Ibrahim tadi tu kelihat, uh, dilihat oleh isteri-isteri yang lain. Ah uh, takut jealous. Sebab itulah dia jauhkan rumah tu, ya. Ah, uh, saya pergi Madinah. Saya kaji, saya duduk renung ke miniatur dia tu dalam dalam uh, museum di sebelah pada Masjid Kubah tu kan. Ada miniatur tempat ditunjuk ni rumah Rasulullah Hassan rumah sekian-sekian-sekian tu dia ada tunjuk dengan-dengan uh, ni dia buat dengan apa dengan kotak eh kulit kotak tu ha, mudah sangat dia buat tapi saya duduk tenung gitu saya pergi cari tempat tu tempat yang disebut inilah rumah Maria saya pergi jejak-jejak oh, sudah oh, jadi hotel besar sekarang ni kan jadi saya fikir balik fikir balik kenapa Rasulullah buat gini kenapa gini kenapa gini ha, sebab saya memang minat meminati dan menggilai sirah ni tadi jadi sebab tu kalau orang cerita pasal sirah yang sebarangan begitu patu buat dengan jok-jok pula eh saya kata janganlah Jangan bercerita siroh ni dengan joke. Ya? Tak padan. Ha, sebab Rasulullah SAW buat semua tu bukan kebetulan. Tapi semuanya dengan perancangan. Ha, semuanya dengan menjaga hati isteri-isteri baginda. Ha, itu dia. Ha, sebab itulah. Kalaulah dianggapkan poligami itu satu sunnah. Memang satu sunnah. Tapi nak capai tahap sunnah dalam poligami itu bukan senang. Itu nak ceritanya. Ya? Ha, Wallahualam. Okay, sekadar itu saja pada pagi ini. Sama-sama kita doakan mereka yang uzur yang dicuba, yang dicuba dengan dengan apa kesihatan diberi kesihatan penuh dan marilah kita membaca al-Fatihah kepada uh, kekuatan jiwa masing-masing sahabat-sahabat anda kat sini uh, al-Fatihah auzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rahim maliki yaumiddin Ia kena wa ia kena sna'in wa hadina surat mustaqim surat al-lazina an'amta alihim wa ilmu al-kubi alihim al-dha'alim Amin Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء إلا, إلا شفاء شيفا لا يغادر سقما الله مشفي أنت شافي أنت الله مشفي أنت شافي الله مشفي أنت شافي شفاء لا يغادر سقما طهورا إن شاء الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد رب العالمين تقبل الله منا ومنكم وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم مليك أشهد أن لا إله إلا أنت بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات والتواصل بالقرآن والتواصل استغفر الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته